Halo semua, salam sejahtera Malaysia untuk Anda Papan. Ini satu lagi isu hangat. Rupanya di dalam parti politik UMNO terdapat ramai pengkhianat. Ini senarai pengkhianat yang dikesan dan sudah dipecat. Saudara-saudara, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Dalam satu artikel daripada biharian.com bertarik 23 Jun, semua pengkhianat UMNO ARAU sudah dipecat. Nah, jumlah pengkhianat ini sudah pasti mengejutkan penyokong-penyokong UMNO sendiri. UMNO bahagian ARAU sudah membersihkan 150 pengkhianat susulan pelanggaran disiplin parti pada pilihan raya umum ke-15. Ini termasuklah pemimpin UMNO peringkat cawangan yang didapati membantu kempen untuk parti lawan serta memakai baju parti lawan ketika berkempen. Pengerusi Perhubungan UMNO Perlis merangkap Ketua UMNO Bahagian Arau, Datuk Rozabil Abdul Rahman berkata pihaknya sudah membuang duri dalam daging menerusi proses pemutihan dengan kerjasama UMNO Pusat. Nah, saudara-saudara, sebelum saya meneruskan di dalam berita yang panas ini, adakah ini satu bukti penolakan terhadap Ahmad Zahid Hamidi? Walaupun sebelum ini kita memang mendengar ada gesaan untuk Zahid letak jawatan. Nah, saudara-saudara, di dalam artikel ini, mereka yang dikeluarkan daripada senarai itu sudah pun dihadapkan ke lembaga disiplin UMNO di peringkat nasional. Untuk UMNO Perlis pula, kita sudah hampir ke peringkat 100% dalam membersihkan parti ini daripada mereka yang dianggap sebagai sudah mengkhianati parti, terutama pada PRU lepas. Dalam UMNO bahagian Arau sahaja, hampir 150 orang ahli yang sudah pun direhatkan atau dikeluarkan daripada senarai ahli UMNO bahagian ini selepas pilihan raya umum lalu. Saya tetap percaya masih lagi wujud orang yang bertopengkan UMNO, tetapi tetap ingin beri sokongan kepada pihak lain. Saya secara hormatnya meminta mereka keluar daripada UMNO kerana mereka ini tidak diterima oleh kebanyakan ahli UMNO yang setia kepada parti, katanya. Rozabil berkata, proses pemutihan dijalankan secara berterusan dan meskipun akan berlaku pengurangan dalam kalangan ahli UMNO di bahagian itu, pihaknya akan cuba menambah semula keahlian UMNO menerusi gerak kerja dari semasa ke semasa. Saya rela untuk bermula dengan tiada ahli daripada mempunyai 1,000 ahli yang akhirnya khianat dengan tidak memberikan undi pada UMNO, katanya. Persoalannya, mungkinkah bukan saja 150 pengkhianat yang dikesan, mungkin lebih ramai lagi. Jadi saudara-saudara, apa komen Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Berkaitan dengan isu BlackRock ataupun saham MHB yang menjadi cerita panas di kalangan kepimpinan politik hari ini. Saudara-saudara, akhirnya mungkin terdapat bantahan daripada sesetengah ahli politik. Namun saudara-saudara, ini satu komen daripada wakil rakyat UMNO ataupun salah satu menteri di dalam Kabinet Kerajaan Perpaduan, yaitu Muhammad Hassan ataupun Tok Mat. Saudara-saudara, berkaitan dengan saham MHB, Menteri UMNO telah menyatakan bantahan, kata Muhammad. Saudara-saudara, berkaitan dengan isu ini yang menjadi cerita panas ramai orang, adakah beberapa wakil rakyat ahli parlimen UMNO mungkin menyatakan bantahan dan tidak menyokong berkaitan dengan isu ini? Adakah bagi mereka yang tidak menyokong apa yang dilakukan oleh kerajaan hari ini, mereka berisiko untuk keluar daripada kerajaan ataupun dipecat? Itu menjadi persoalan utamanya.
artikel daripada Malaysia kini. Para menteri daripada UMNO telah menyatakan pandangan kepada kerajaan agar tidak meneruskan penjualan saham Malaysia Airport Holdings Berhad kepada Global Infrastructure Partners GIP menurut timbalan presiden parti itu, Muhammad Hassan. GIP dalam proses diambil alih oleh BlackRock, yaitu syarikat Amerika Syarikat yang mempunyai pertalian rapat dengan Israel selain melabur dalam syarikat yang membekal senjata kepada rejim Zionis. Kita menteri-menteri UMNO memberikan pandangan jika boleh perkara ini tidak diteruskan. Tetapi transaksi itu sudah terlampau maju. Jadi kita tengoklah macam mana. Kita pun tidak tahu sama ada diteruskan atau tidak. Bukan di kalangan kita, kerana khazanah di bawah Kementerian Keuangan, katanya seperti dipetik sinar harian. Muhammad yang juga menteri luar pada masa sama berkata, perkara itu tidak diputuskan menerusi kabinet dan khazanah perlu menilai kesan penjualan saham MAHB itu. Khazanah mengetuai konsortium yang turut dianggotai KWSP, GIP dan Abu Dhabi Investment Authority untuk mengambil alih saham MHB yang belum dimiliki Hazana dan KWSP. Urus niaga itu mengundang kritikan susulan penglibatan BlackRock dalam GIP. Pada Jumaat lalu, GIP berkata BlackRock tidak akan terlibat dalam transaksi melibatkan MHB. Memandangkan pengambil alihan syarikat itu hanya akan dimuktamadkan pada suku ketiga tahun ini. Pada hari sama, Anwar berkata perbincangan dengan GIP telah bermula sebelum BlackRock memulakan proses pengambil alihan itu. Terdahulu beberapa pemimpin UMNO turut menyuarakan bantahan berkenaan penjualan itu, antaranya Ketua Pemuda Akmal Saleh mempersoalkan kenyataan PM Anwar Ibrahim bahawa ekonomi negara akan terjejas jika kerajaan memutuskan hubungan dengan semua syarikat berkaitan Israel yang beroperasi di luar negara. Saya tak rasa bahawa kalau tiada BlackRock ini, MHB akan hilang, akan bankrupt, katanya. MKT UMNO Muhammad Fuad Zarkashi pula secara sinis menempelak pihak kerajaan yang mengkritik pihak yang tidak bersetuju dengan penjualan saham MHB. Itu persoalannya, adakah beberapa wakil rakyat ataupun MP ataupun Menteri UMNO bakal berisiko untuk keluar daripada kerajaan berkaitan dengan isu ini? Apa komen Anda? Tuan-tuan dan puan-puan, sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini.